Chen kat dalam Chen. Tinggi amat lagi bingit. Nak kira kam je. Atuh. Abi tu di. Kam ni main. Abi ni he? Kam ni kom man. Kam lah. Ni ni. Mi pinya yum dong. Kamu? Mungkin ting. Kam muat ko apa itu ni? Kamu mau? Kam ni apa itu? Sempat kan? Tunggu dia. Ada tung seram tu, mai. Ba? Lop tau. Anu dah hang sa api. Cek.
Pinaki Camp. Hả? Chừng trời.